Good morning, ma'am. Ma'am, I see videos today. We third baby, ma'am. We young home shoes, a hay in Pokin, ma'am. Do you see which is a hospital and me torny? A doggy pin who hops and get over, ma'am. Silly, eh? Say blanket, no lady, go out of see that. We young Tombagi, silly, eh? She is sitting here. The mice in Ninkanum, her lady, ma'am. So come on, a happily, ma'am. There's a blanket, hapsel, and near to what they see is this with the happily, like my ferocity. I do not, ma'am, some memory or whoever I know video must some Japanese. Jenny, I think it is you because the same punk with the woman. Oh, no, my dear, same hog with over there. Do you see my video? Say the Matamutang Mahatana. Absolutely, if you are crazy packing the world, I quit, then you hope less egg. Do you see my video? Say Mahatana. Oh, my dear, this mind I'm holding, ma'am. I do, okay, a home shoe, but a tomb, say, a tomb, be a tomb, boy, or a country, ma'am, or the horn. Yang, I say, ma'am. Okay, we have a door, Matangi video, the yang, I say, Matangi video, JD, quick. Channel si dah cek video zaman yang kayu mungkin matung si dia mem, mari video yang awak harap terom ni. Ado yang asyik mem aku ada yang suara ada hip pagal ada, jadi matung matung yang asyik. Ado mem si kita aku jadi kita kau ada mem. Ani tu lagi amat dia si siang tu kita urai ni mem si siang kita thamak eh, jadi aku yang home show tu lah agak di si tak kalah ni muka. Mem si urai log tu ada si suku kaya ada, kau ini thamak tu si di siang tu luar ada si suku lagi kita tu pasal lah. Ado mem orang si di switch di se bibimbap tang charge lagi ni mem ani ke order tu bukan si leh. Saksi hau tu mana? So si pizza raga macam la ni si hau bang. Hau. Then hau bang. Kau pun ambil lagi. Kau ini, suai dia. Kau tak sah tron ni suai. Yang kui, mui wali si. Saja ini kamera panjang aje, kumtale kumtale. Kum darah Zek. Kuter baby ini cakap darah Zek mem. Siti. Siti apa sih? Siti kamu jadi siapa tak? Ha. Anak tu orang pura kira hari musim mem dah. Nah, ini pasti kau sini jadi sepi. Then, then leh muka ni nega. Leh muka. Bibi pasal apa pura nak siapa? Buang na. Mama bapak saya nak buang na. Tunggu, siapa tahu no? Leh muka. Salah siapa tu di? Mereka kau tolak sih? Tiap hari, aku kena tiap hari. Tiap hari tu. Kau lulus ha? Tiap hari tu, pak. Soalnya kami out tu, pak. Lor eh. Nupa nupi kesum kau deh. Om suruh tolak sih, mem. Tadi. Ini yang ni masih jauh ya. Pernah kau lambi je nungai tu, mem. Jauh lagi mula lagi. Yowri, ma'am, is it yowri? What's up, bro? Say this, Jaden, it is my name, Jeremy, huh? I'm doing nice. I'm doing nice. I'm doing Kesal je nanti. Nang gari ni yoi jodoh hari jodoh pung. Masih aku je, admit tau, baik kan? Nang mai proses tau, baik kan? Baik kan? Nang ngai makhat aje.
ada juga mem room sini semai lele, sangat ni semai lele, sebed lele, sonda makan lele kok. Juga sejajar juga sonda kamar lele mem, songi kasih dressing room gumpal ni, tumpa kamar cama yang cawul ini nanti, selele juga sonda thunau lele, mpan lele sih. Juga semai ni ure mem, juga somsai je, sih sih washroom ni, tu iya muslim mem. Washroom je nale. Yai yai, ek misi yai ko. Aduh, mem sih room je deluxe room ni ko. Aduh, yam nana le, yai. Nua foto mana, nabi foto mana? Pos, antai. Nampak yang video saya macam. Aduh, nampak nak kaya mana? Kamu. Aduh, sudi buat mana? Hei lo, si, siapa mem? Siapa lah mem? Ini ngap teh tiang sana mem. Hah? Hei, ada siapa mesti lagi? Macam lo gaya tadi. Awak pada hari off pandor. Hei hei, ada ko? Sing lah, ayah itu lor magi. Ada lor magi ya, lor magi lemar. Cui cui. Itulah yang saya, duga, aye, newborn ke, diaper maga, duga magi kena tu, feeding botol maga, am terlayu ke, duga, amu matang tengi. Diaper ke kelayu galah halai ya saya, mam thok rai, lambi am chille. Aku ya tuan bagi ya saya, diaper ke kelayu rai, mam newborn ke jilai dekui am ni amu layu bahuruk tu rai saya, angang position je. Ado angang position je, mam kenguat rai dah, hadi jadi ni jadi yahan, ani ni loy layu ram ni ni. Ado na, ado kiri pahre, ado diaper gua masih tengah rai, ado. Masih je, memang aku idis kisu birthday ni buka, aku cuma zaman piat tomi tu memang. Mungkin aku bawa malay itu, ini hek video yang aku tu. Mak isu birthday ni, atau aku lagi atau masih, kalau bani si tengah tu birthday je memang. Atau April dah si birthday, memang lagi aku lagi, aku isu 24 ni. Tapi pasi dah lari memang, atau ke sih na aku jalan je XL charger memang double XL lari ni tu na. Si je jalan mana, atau si mana di thamam mak ayam pudo lari mesti pusing lagi na. Tuh pun thamam thamam yang as. Happy birthday. Thank you. Thank you harap tu na. Thank you. Hello, bro. Thank you, bro. Thank you. Aduh, kau memang masih gimana terus ya, sejalan ya. Saya cakap football ya. Aduh, kau sini beef ni memang beef jadi memang makan tuang dari ada waktu makan tuang ya. Memang kau Zack, kau Hazel di bani, kau Sweetie ki, aduh kau Sweetie memang lagi cakap tinjau lagi. Aduh, yang ni sih, kamu host lagi orang ka? Salam apa? Salam. Kalau saya. Siapa? Hei, muka kabi. Kamu muka kabi. Siapa? Emak kasi nombor apa? Kizi. Kizi ya. Lo sah sah, sah tua sih di, ko. Lao, ni tu kena macam apa? Ni tu kena macam mana? Kena. Jadi macam tu orang mampu ke buat apa? Kalau macam aku tua ke? Tua ke kau sih dia? Tua ke kau? Macam tua ke? Kau sih, sudi ke? Mau sih? Kau ngori ba? Ha? Nanti aku tujuh lagi ni. Mama ni. Ada ni mah video lor, muncul lagi. Ada ni mah sah ni mah. Mama cincin mah sah jenung aje, mah mama cincin mah tak menung je. Lui catat lagi nung sih sah topi pom malai deh bego. Jadi ni lomna lagi. Nama ini nangkan, kena poli.